Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Kini PDRM LHDN teliti kes dana judi Azalina. Kota Tinggi parti politik yang berdepan siasatan dakwaan kes jenayah termasuk dana judi tidak perlu panik. Sebaliknya perlu membiarkan agensi penguatkuasaan selain Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menjalankan siasatan mereka. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Dato' Sri Azalina Othman Said berkata ia berikutan siasatan tidak akan terhenti oleh satu agensi penguatkuasaan sahaja. Polis Diraja Malaysia PDRM, Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN dan agensi penguatkuasa lain boleh melihat dan menilai kes-kes berkenaan. Jangan kita melihat SPRM saja yang bertanggungjawab menyiasat. Siapa juga yang terbabit kes jenayah, termasuk politik, jangan panik atau kelam kabut. Biarkan agensi yang bertanggungjawab menjalankan siasatan. Saya cuma dimaklumkan, mereka ada memberikan maklumat baru tetapi saya tidak terbabit menjaga SPRM, katanya. Pada 25 Mei lalu, Azalina yang juga ahli Parlimen Pengerang dalam jawapan bertulis di Dewan Rakyat dilaporkan memaklumkan siasatan SPRM tidak dapat membuktikan dakwaan mengatakan PN menerima dana daripada syarikat perjudian untuk kempen dalam PRU15. Katanya siasatan SPRM mendapati dakwaan itu terlalu umum dan tiada pihak yang boleh mengesahkan isu itu sekaligus tiada fail siasatan dibuka. Seterusnya pada 26 Mei, Azalina dilaporkan menjelaskan dalam jawapan bertulis kepada ahli Parlimen Pasir Mas, Ahmad Fadli Syari, di Dewan Rakyat beliau hanya menyatakan SPRM tidak membuka fail memandangkan maklumat yang diperolehi setakat ini adalah bersifat umum. Justru Azalina dilaporkan berkata siasatan dakwaan dana judi membabitkan Perikatan Nasional PN ketika kempen PR15 tidak dihenti atau digugurkan. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim pada 28 Mei lalu pula dilaporkan mempertahan kenyataannya berhubung dakwaan PN memperoleh dana judi untuk berkempen semasa PRU15. Anwar dilaporkan berkata beliau tidak akan mengeluarkan sebarang kenyataan sekiranya tidak mempunyai asas berhubung dakwaan sebelum ini.